Kenapa ya? Kalau bulan puasa, mesti mulut kita bau lagi busuk berbanding bulan biasa. Bila bulan puasa, kita punya intake makanan memang akan berkurang. Air liur dekat dalam mulut pun akan makin sikit. Bila air liur makin sikit, keadaan mulut akan jadi lebih kering berbanding bulan-bulan biasa. Sebab air liur ni sebenarnya function dia adalah untuk bilasan natural yang Allah dah jadikan kepada setiap manusia. Air liur tu akan dikeluarkan jadi banyak dan dia akan flush semua makanan untuk masuk ke dalam kita punya saluran makan dan akhirnya sampai ke perut. Tapi bila kita tak makan, air liur tu akan menurun dan mulut pun akan jadi kering dan akhirnya bau tu akan jadi lebih kuat. Sebab dalam mulut kita ni memang ada banyak mikroorganism yang akan membebaskan diorang punya bahan kumuh sendiri. Hadis Rasulullah SAW, bau mulut orang yang berpuasa ibaratkan seperti bau haruman kasturi. Bau mulut tu adalah normal bila berada dalam bulan puasa. Apa yang jadi masalah sekarang adalah bila dalam mulut tu ada banyak kerosakan gigi dan masalah gusi sehingga bau tu jadi makin teruk. Sebenarnya doktor memang boleh bezakan bau mulut orang yang mulut dia bersih, tak ada masalah gigi berbanding dengan mulut orang yang memang ada masalah gigi berlubang. Mulut orang yang ada masalah gigi berlubang ni bau dia macam makanan basi ataupun bau masam. Sehingga kan kalau doktor sendiri nak bau pun memang rasa macam nak muntah. Sumpah kalau korang pergi bau makanan yang dah terbiar 3-4 hari bawah saji rumah korang pun boleh expect lah bau tu macam mana. Biasanya ada 3 masalah yang menambahkan lagi bau busuk mulut seseorang. First adalah masalah gigi berlubang. Selalunya makanan memang akan masuk ke dalam lubang gigi tu sehingga kan korang tak boleh nak bersihkan sisa makanan yang terperangkap dalam lubang gigi tu sehingga akhirnya makanan tu akan dibiarkan dalam mulut sampailah dia membuatkan bau mulut tu jadi makin teruk. Yang kedua, korang ada masalah gusi ataupun karang gigi yang terlalu tebal ataupun gusi yang bernanah sehingga kan bau tu jadi makin ekstrim. Yang ketiga, boleh jadi juga disebabkan oleh ketumbuhan pada gusi dan juga lidah. Contohnya orang yang ada kanser ke ataupun dia ada maggot dekat dalam mulut diorang tu. Yang keempat, makanan yang korang makan. Makanan-makanan yang berbau tu pun boleh jadi punca kenapa mulut kita bau makin busuk. Macam mana kita nak atasi masalah bau mulut di bulan puasa? Yang pertama, korang mestilah kena make sure gigi korang tu tak ada lubang dan korang memang kena jumpa dengan dentist at least twice a year untuk check. Walaupun korang rasa macam gigi aku okey je, tak ada masalah apa-apa pun, tapi still korang kena pergi sebab sometimes memang ada caries-caries yang tersembunyi dekat celah-celah gigi yang korang rasa okey tapi sebenarnya dia dah dalam sangat sampailah gigi tu pun boleh pecah sendiri. Yang kedua, korang wajib gosok gigi paling kurang 2 kali sehari supaya keadaan gigi dan juga gusi tu sentiasa bersih daripada sisa-sisa makanan. Dan make sure cara gosok gigi tu mesti betul. Okay, so macam mana nak tahu cara gosok gigi yang betul? Boleh tanya dekat doktor gigi korang. Yang ketiga, sentiasa gunakan floss minimum sekali sehari sebab floss tu dia boleh bersihkan sisa-sisa makanan yang ada dekat celah-celah gigi yang mana sometimes kita tak rasa pun ada. Korang try lah sendiri, bila buang je sisa makanan tu biasanya memang akan ada bau masam lah. Dan yang keempat, kalau perlu korang boleh gunakan ubat kumur juga untuk memastikan nafas korang tu taklah berbau busuk sangat. Sebab nak reduce sampai 0% memang tak mungkin, tapi at least dia minimalkan bau busuk tu sampai tak mengganggu orang sebelah-sebelah kita. Itu saja daripada saya. Selamat berpuasa.